cuaca redup di petang tenang, terbang tinggi burung tempua. Berjumpa kita di rumah Pulau Pinang, rumah dihias untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua penonton-penonton kita di Facebook. Hari ini kita ada segmen budaya dan tradisi. Okey, budaya dan tradisi MMACP. MMCP kita ada promotion seperti uh, swimming pool, untuk dewasa RM5, uh, sorry untuk dewasa RM8, eh? untuk anak-anak baru RM5. Selain itu kita juga ada uh, aktiviti lasak seperti ATV, kayak, memancing dan aktiviti terbaru kita, kita ada wall climbing. climbing. Selain itu juga kita juga mempunyai aktiviti uh, tradisional uh, seperti congkak, uh, keram, warna batik, gasing dan guli. Di uh, Mini Malaysia juga kita mempunyai pakej uh, Stajah iaitu makan berhidang Untuk um, mengetahui uh, maklumat lebih lanjut boleh hubungi di hotline 013-313-8686 Saya ulang semula 013-313-8686 Tanpa berbuang masa lagi di sini kita ada uh, kita punya jemputan ya hari ini pada hari ini iaitu Pak Wan. Okey Pak Wan boleh Hai Assalamualaikum. Dulu. Tadi uh, Aisyah dah bagi pantun, saya pun nak bagi pantun hmm. jugalah Bunga Tanjung jalu bersemi, tumbuh bersilang warna ceria. Budaya dijunjung indah berseni, tradisi gemilang di sinilah tempatnya. Tadi saya tunggu hmm. juga Aisyah nak bagi saya bercakap tapi dia tak bagi saya bercakap jadi saya diam hmm. je. So sebenarnya a uh, kalau ikutkan saya pun bukanlah jemputan di sini. Kita sama-sama hmm. je kat sini. Sebelum okay. ni kita bersama dengan Mi Jah So hari ini kita bersama hmm. dengan Aisyah pengacara yang yes, baru. Ya. Yeah. Okey. Okay. Sekarang ni untuk makluman uh, penonton di Facebook, kita berada di rumah Pulau, Pulau Pinang, Pinang di yeah, Malaysia betul. ni. Okey. Untuk uh, penonton anda semua dan Aisyah semua, Minyak Malaysia ni kita ada 13 buah negeri di dalam Minil Malaysia ni. Kita ada Perlis, Pulau Pinang, Kedah, uh, Selangor, Negeri Sembilan dan banyak lagi. Oh. Dan last sekali kita ada Sabah dan Sarawak. Ya yeah, betul. Hmm. So sekarang ni uh, kita berada di uh, luar perkarangan rumah Pulau Pinang. Yeah, ah. Ya betul tu. Apa yang ada dekat Uh, luar pengarah Pulau Pinang ni. Sebelah hal dengan rumah Kedah dan uh, juga rumah Perlis. Okey. Okay. So, okay. Apa topik kita hari ini? Okey, topik hari ini macam biasa lah Pak Wan nak cerita dekat anda semua Sejarah-sejarah uh, setiap negeri yang ada dekat sini Dan juga tradisi yang ada dekat setiap negeri Okey, hari ini saya teka apa kita sejarah kita nak buat Sejarah rumah Pulau Pinang, betul yeah, tak? Ya, betul, okey Alright, sini <laughs> saya ceritakan Okey, rumah Pulau Pinang ni selain daripada <laughs> rumah Pulau Pinang ni Okey, uh, minta maaf atas uh, masalah teknikal tadi. Okey, uh, a Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kita kepada uh, segmen tradisi dan budaya. Dan budaya yeah. bersama dengan saya Pak Wan dan juga MMPCB. Aisyah. Saya Aisyah. Uh, ya betul. Untuk hari anda hari ini, ini uh, kita tidak titah uh, bersara langsung bersama dengan Mek Jah, So kita ada uh, host yang baru kita bersama dengan Aisyah. Okey. Okay. Untuk uh, pengetahuan anda juga kita berada di pekarangan rumah Pulau Pinang. Ya, betul. Selain daripada rumah Pulau Pinang ni kita ada dua nama khas untuk uh, Pulau Pinang. Okey, rumah Pulau Pinang ni dipanggil rumah bumbung panjang Pulau bumbung. Pinang dan oh. satu lagi uh, nama saintifik dia untuk rumah Pulau Pinang ni kalau Aisyah nak tahu dan untuk nonton uh, di Facebook adalah rumah gajah menyusu. Yeah, Okey boleh saya teka ha. kenapa dia panggil rumah gajah menyusu? Ha boleh. Sebab ha. reka bentuk dia seperti gajah yang sedang menyusukan anak betul yeah, tak? Ya betul. Okay. Kalau kita tengok dari atas yeah. uh, kita akan nampak dari atas bentuk uh, ibu yang sedang menyusukan, menyusukan anaknya, anaknya yang tengah dia. baring di atas uh, tanah lah. Okey. Okey uh, okay, jadi hari ini kita nak mengupaskan sejarah pulau-pulau uh, Pulau Pinang, okey? Okay, pulau Pinang satu je, <laughs> jangan banyak pulau oh, Nanti orang je. keliru, satu je, Pulau hmm, Pinang Okey, maafkan Aa, saya, sejarah, okay. pulau okay, ikutkan, uh, sejarah Pulau Pinang Okey, kalau kita ikutkan sejarah Pulau Pinang daripada awal dia Sejarah Pulau Pinang ni, dia rapat dengan sejarah Kedah hmm. okay? Pulau Pinang dulunya berada di bawah pemerintahan Naungan, naungan um, Kedah, okay. Kesultanan uh, Melayu Kedah Uh, pada kurun ke-18 British datang ke Kedah Kedua-dua pihak berbincang Jadi uh, British menjadikan Pulau Pinang ni Sebagai pelabuhan Antara Kedah Dia bertujuan untuk uh, Menyerahkan uh, Pulau Pinang kepada British Sekiranya mereka memberikan uh. Perlindungan kepada Kedah uh, Daripada ancaman siam hmm. uh, Kalau okay, kita jadi nak tahu lah Jadi semua orang tahu Yang sebenarnya Pulau Pinang ni uh, Bawah naungan Kedah Bawah naungan Kedah pada Betul Pada permulaan dia lah ya, Tapi okay, bila sekarang... British masuk dia bagi hmm. uh, jaminan kepada Kedah Supaya Siam ni tidak menyerang Kedah, Kedah. Jadi British ambil Pulau Pinang ni Jadi pecahlah antara jadi Kedah dan juga Pulau Pinang Ya betul, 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 okay. betul. Okay. Uh, Namun masa sebelum tu British mengingkari perjanjian itu Dan negeri Kedah dan menjajah daerah Perai hmm. uh, Daerah masih lagi ke daerah Kedah lagi lah Alright. Sehingga hari ini Pulau Pinang terdiri daripada dua kawasan Iaitu Pulau dan di darat. Hmm. Ha. Oh maksudnya Pulau Pinang ni ada dua tempat Dia, dia ada dekat Terpisah sikit pulau lepas tu ada juga di darat Ya macam betul, dia ada dua Satu darat dan satu pulau hmm, ha, Dia terbagi okay. kepada dua ha, Okay, okay. Sambung ha. lagi <laughs> Silakan Okay, kita cerita lagi okay. Pulau Pinang ni juga merupakan negara uh, Negeri, negeri di Malaysia Dan merupakan sebahagian negeri Kedah Sebelum diambil alih oleh uh, syarikat Hindi, Hindia Timur hmm. Ah, ha, Bila dah diambil hingga syarikat ini Dan dijadikan tanah jajahan Makota British Ah. ah kalau kita nak tahu okey dalam negeri juga merupakan uh, tempat British yang pertama di semenanjung Malaysia dan hanya negeri oh. yang terpisah uh, terpisah di belah dua di Malaysia hmm. uh, antara Kedah dengan hmm. Pulau Pinang Penang. jadi bila dah di uh, terbahagi kepada dua jadilah uh, negeri Kedah dan juga hmm. negeri Pulau Pinang jadilah dia terpecah kepada dua okey hmm okey seterusnya uh, Pulau Pinang ni diambil daripada sebenarnya dia ambil daripada nama pokok okey nama hmm. pokok a uh, dia dipanggil uh, dekat Tanjung Bidara kalau tak silap Nama pokok hmm, ni kita ambil uh, Pokok Pinang dekat Tanjung Bidara Yang dikenali uh, sebelum dikenali sebagai Pulau Pinang uh, hmm, Jadi, jadi uh, dia terdapat dia banyak di um, Lebih kurang dekat pantai-pantai yang ada dekat Pulau Pinang ni uh, Jadi lagi banyak lah Ah ha, kalau nak tahu biasanya pokok pinang tu sendirilah dia ambil pulau dan pokok tu jadi pulau pinang macam tu. Okey, dia ambil nama tempat ni sebab kita ada dua, satu darat, uh, satu pulau. Jadi bila dapat je uh, orang kata uh, nama tempat tu sempena nama uh, pokok, jadi tempat tu dijadikan Pulau Pinang pulau disebabkan pinang. dia berdekatan dengan pulau. Okey, jadi ada lagi ke sejarah-sejarah Pulau Pinang ni? Ada, tapi kita pendekkan. Okey, uh, menurut laporan daripada uh, sesio ekonomi okay, negeri 2017 yang diterbitkan pada tahun 26 Mei uh, 2018 okay. memberitahu bahawa Pulau Pinang mempunyai uh, KDNK kapital uh, sebanyak lebih kurang dalam uh, 89 juta masa itu mm, 80 okay. juta orang lah. Okay negeri Pulau Pinang juga merupakan negeri uh, majoriti penduduk dia kebanyakan di Pulau Pinang ni Masyarakat Cina yang ada dekat hmm, sini Jadi sebab tu lah Pulau Pinang ni ada Babar Nyonya Betul tak? Betul dia hmm. ada Babar Nyonya Bukan Melaka saja yang ada yeah, uh, Pulau Pinang pun ada juga Babar Nyonya hmm. Alright Untuk pengetahuan semua so, hmm. uh, Babar Nyonya ni cuma ada dua Di dua negeri sahaja Melaka dan juga Pulau Pinang Ya yeah, betul lah Syah Ada dua sahaja Di uh, Melaka dan juga di Pulau Pinang hmm. Tapi kebanyakannya yang Babar Nyonya ni Dia semakin popular di negeri Melaka Cuma yang dekat uh, Pulau Pinang ni pulau Masih pulau lagi pulau ada pulau. Yang berbeza antara Haa uh, Babau Nyonya, uh, Melaka Dengan Pulau Pinang, Aisyah tahu tak Perbezaan dia, Okey, Untuk perbezaan antara Babau Nyonya, Pulau Pinang Dan juga Melaka, Melaka ni masih Mengamalkan lagi budaya uh, Babau Nyonya je, seperti macam uh, Percakapan dia antara uh, Melayu Dengan Cina, jadi bila uh, Contoh dia, macam kita tanya uh, Dari mana Bik, dia panggil Bik Lepas tu kita kat sana, lu dari mana pergi Ah uh, dari mana oh. pergi? Kalau kalau dekat uh, Pulau Pinang ni, dia akan panggil uh, lebih kurang macam uh, dialek Cina. Ah oh, dialek Cina. Adalah uh, sini China dia ada lebih kurang lepas perkataan lepas Cina tu. Lah. Betul, lebih kepada Cina sebab hmm. uh, memang masyarakat Cina lebih banyak dekat dalam Pulau Pinang ni. Alright, perjalanan dia uh, pergi pusing balik daripada memulakan uh, jambatan Pulau Pinang yang mula seawal pagi. Okay. Hmm. Uh, dia ada juga lapangan terbang yang orang kata uh, kedua sebab yang daripada kargo di Malaysia. Hmm. Uh, okay. okay. Untuk uh, maklumat anda juga, dekat uh, Pulau Pinang ni juga terdapat sekolah yang tertua di negeri ni uh, oh. di dalam Malaysia iaitu uh, Pinang Free School. Oh, Pining Free School. Ah, ini sekolah yang paling sekolah lama. lama tu, ah, ah, kalau saya. untuk pengetahuan anda juga dan pengetahuan Aisyah, ah kita ada ah sekolah yang paling lama dekat Pulau Pinang hmm. ni, Pining Free School atau nama singkatan dia ah PFS. PFS. Oh. Ah yang merupakan sebuah sekolah menengah kebangsaan yang terletak di Jalan Masjid Negeri. Hmm. Ah di so, kawasan itulah. Yang hmm. nak pergi ke Pulau Pinang tu boleh try pergi tengok sekolah-sekolah tu. Betul, boleh try tengok kalau sebab kita ada ah um, Sekolah tu banyak dia ramai orang tak tahu. Ha, jadi okay. bila kita memberitahu penerangan tentang Pulau Pinang ni. Jadi uh, yang ada masa tu bolehlah ke Pulau Pinang untuk melihat sekolah yang lama tu yang masih lagi ada dan masih digunakan untuk sesi pembelajaran. Hmm. Ya, betul. Hmm. Okey sekarang ni kita dah bercerita tentang sejarah Pulau Pinang. Okey bagaimana pula dengan daerah Pulau Pinang? Okey kalau ikutkan dekat sini uh, daerah Pulau Pinang ni dia lebih kurang ada. Uh, Lima daerah. Wow. Lima ha, daerah. Kalau macam dekat Johor, kita ada lebih kurang dalam lapan daerah. Tapi dekat Pulau Pinang ni, kita ada lima daerah. Lima daerah. daerah. Okey. Daerah yang pertama adalah uh, Darat Baya Pulau... Barat Baya. Hmm. Jadi, lain bunyi hmm. dia. Okey. Ha. Barat Daya Pulau Pinang. Uh, seberang Prai Selatan. Seberang Prai Tengah. Huh? Seberang Prai Utara. Dan, last sekali Laut... Uh, timur, timur Laut Pulau, Pulau, Pulau Pinang. Jadi, kira-kira lima daerah ni yang masih lagi... Uh, terkenal dekat Pulau Pinang hmm. lah. Kalau kita pergi tempat-tempat ni ada ciri-ciri dan keistimewaan masing-masing. Hmm. hmm. So banyak jugalah daerah-daerah di Pulau Pinang ini. Betul, banyak ha. sekali. Mm -mm. Okey, selain tu kita okay. ada apa? Kita ada um, berapa uh, bandar utama di Pulau Pinang tu? Okey, kalau ikutkan dekat Pulau Pinang ni daripada lima um, apa tu? Daerah. Ya, lima, lima ha. daerah tadi Kita ada lebih kurang 20 bandar utama hmm. Yang ada dekat Pulau Pinang ni Ah. Hey, apa antara bandar-bandar yang ada dalam Pulau Pinang tu? Okay um, Ni saya beritahu 20 bandar utama dekat Pulau wow. Pinang tu Kalau orang Kita cakap pun orang mesti tahulah Okay hmm. tu Pulau Pinang Itu Pulau Pinang okay. Yang pertama kita ada air hitam air hitam. Hmm. Ah, air hitam Yang kedua kita ada balik pulau Kita ada bayang lepas uh, Kita ada batu kawan Gelugur uh, Bayang baru uh, Kepala batas uh, bu Bukit Mertajam Uh, Jawi, Nibung Tebal, wow. Sungai Ara, Sungai Nibung, uh, Sungai Dua, Juru, Batu Earth, Penaga, Penanti, Sungai Pinang, Bukit Tengah dan last sekali hmm. yang ni best. Apa tu? <laughs> sungai Puyu. Oh, apa yang ada kat Sungai <tuh> Puyu tu? <tuh> Ini saya uh, masih lagi mencari apa yang ada dekat situ. Uh, dekat bandar utama ni. Kalau kalau tak silap sungai puyu tu kalau dulu um, yang apa yang saya dapat information dekat dekat situ banyak sangat ikan puyu yang ada dekat situ wow. disebabkan banyak ikan puyu jadi sungai itu diberi nama sungai puyu itu yang saya tahulah kalau hmm. saya silap uh, ke apa ke anda bolehlah komen di ruang facebook tu insyaallah saya cuba akan uh, memberi kenyataan yang sebenarnya oh. uh, itu apa pendapat yang saya cari dan saya kaji apa yang ada dekat uh, sungai puyu tu oh antara banyak-banyak uh. uh, bandar tu saya tertariklah dengan bandar Jawi tu mua apa agak-agaknya ada kat bandar jawi tu kan okay. hmm kalau ikutkan bandar jawi tu biasalah kalau Pulau Pinang ni dia ada banyak ciri-ciri uh, uh, tradisi dia yang kita rasa macam Uh, kita rasa nak pergi tapi yang dekat Jawi ni saya kurang pasti apa yang ada kat situ mm -hmm. uh, insya Allah kalau ada masa nanti kita akan cuba uh, huraikan setiap uh, kawasan bandar yang uh, saya sebut mm -hmm. tadi 20 kawasan tu kepada ciri-ciri uh, dia satu persatu kita akan okay. cuba huraikan nanti tak apa Pak Wan Okey, mm. sekejap je Pak Wan kepada penonton-penonton yang baru sahaja uh, masuk kita punya live facebook sekarang ni kita berada di pekarangan Pulau Pinang betul tak? Yeah, betul di dalam uh, Mini Malaysia so dalam Mini Malaysia ni kita ada promotion seperti uh, swimming pool untuk hmm. dewasa RM8 kanak-kanak RM5. Selain tu juga kita juga ada aktiviti lasak seperti ATV. Kita ada juga uh, memanah, memancing dan paling terbaru sekali jangan lupalah try untuk kita punya wall climbing. Ya yeah, okay. betul. Okey. Okay sekarang ni kita nak ke segmen apa pula? Bukan okay. sebelum kita apa. nak ke topi yang mm -hmm. lain, saya nak bagi tahu anda, okey dekat Minim Malaysia ni kita ada persembahan kebudayaan. Okay, persembahan kebudayaan kita uh, Setiap cuti sekolah dan juga hari minggu Kita akan start pada pukul 11 pagi 2.30 petang dan juga pukul 4 Empat. petang Persembahan kebudayaan yang Dipersembahkan uh, oleh artis Tari Minimal Malaysia Mini dan ASEAN Alkohol yeah, Melaka betul. sendiri yang ada dekat sini Ma, Jadi uh, dalam tarian tu ada tak tarian Pulau Pinang juga? Tarian ada, macam-macam yeah. ada Kalau nak kita boleh datang Ke Minimal Malaysia ha. ni, kita akan hiburkan anda Dengan lagu-lagu setiap negeri yang ada dekat sini Okay, untuk Ini uh, saya tahu sikit penyerangan, okay? okay. untuk yang anda yang ada dekat luar sana tu dekat dalam Minim Malaysia ni kita ada aktiviti-aktiviti yang ada dekat dalam Minim Malaysia selain daripada Aisyah bagi tahu tadi kita uh, ada aktiviti dekat setiap rumah kita ada permainan congkak kita ada uh, permainan gasing, permainan guli, Kali. sumpit dekat rumah Sarawak. Yang nak try sumpit tu boleh datang ke hmm. rumah uh, Sarawak. Sarawak untuk hmm, mencuba sumpit. Uh, kat tempat lain tak ada dekat Mini Malaysia ni je yang hmm. ada. Hmm. Okey, jangan lupalah datang dekat Mini Malaysia ni berdekatan dengan Air Keroh saja di dalam Melaka. So anda boleh teroka Satu Malaysia. Datang Melaka je teroka Satu Malaysia. Betul tak? Ah, ha, betul. <laughs> Okey, sekarang ni kita nak ke Okey, uh, a jadi tadi kita sediakan uh, cerita sejarah dia, daerah dia. Okey, um, dan kita cerita tentang apa tadi? Ah uh, kita punya uh, bandar. Bandar-bandar oh, yang uh, um, a Pulau Pinang. Ya betul. Kita ada 20 bandar yang dekat situ. Okey, sekarang ni saya nak cerita ke anda tentang busana dia. Apa busana, uh, busana di Pulau, Pulau Pinang? Ah uh. uh, macam yang saya pakai sekarang ni adalah um, dia dah di dah di, macam mana bagi tahu eh? Dia dah di upgrade So, maksudnya so yang cantik yang ada dekat kepala saya ni, ni yang saya pakai ni tarbus. Hmm. Aa, memang kalau popular tengok dalam cerita piramid, betul yeah, tak? Ya, betul. Memang oh, dia hmm. popular dengan tarbus lah kalau kat Pulau Pinang ni. Okey, kalau untuk yang perempuan pula, kebiasaannya yang macam Aisyah pakai ni adalah hmm. kebaya. Kebaya punya, kebaya betul. betul, kan? betul. Ha. Dia ada bunga-bunga di bahagian uh, pinggulnya, dekat tangan dia. Nampak cantik lah. Ada pelbagai uh, warna dan budaya. Okey, saya ceritakan untuk uh, busana Pulau Pinang ni Aisyah eh. Okey, Pulau Pinang ni negeri dia yang kaya dengan warisan sejarah, mempamerkan ciri-ciri pengaruh budaya yang diterima. Okey, sejarah dia juga menyaksikan seorang orang-orang uh, asing seperti dari China, India dan juga pedagang yang mencari kehidupan di negeri Pulau Pinang ini. Okey, sehingga ke hari ini, suasana budaya dan adat tradisi Pulau Pinang uh, oleh tiga kaum yang terbesar di Pulau Mutiara ni, iaitu uh, kaum Melayu, China dan India juga. Sebab hmm. kita dipanggil satu Malaysia Betul, betul. Hmm. Ah Kalau tengok kat sini ada China Ada India Ada orang Melayu So dekat Kita pun pakai kaum yang ada dekat sini hmm. yeah, Okay saya sambung okay? Hmm. Boleh boleh <laughs> Belum lagi cik <laughs> Okay I... so, as okay. untuk pengunjung <laughs> yang baru saja Lihat ah. Facebook kita Jangan lupa komen Like dan share Okay hmm. kita sedang... Betul cerita tentang sejarah Pulau Pinang sebab kita telah masuk ke topik busana Pulau Pinang. Ya betul okey. Kita, okay. kan? kita sambung lagi sekali. Okey, untuk uh, kaum Melayu yang terkenal dengan baju kebaya labuh dan juga baju kurung. Manakala kaum lelaki uh, memilih baju Melayu cekak musang. Okey, kaum India pula dia ada jaket atau baju dalam yang dipadankan dengan kain plekat dan juga topi. Hmm. Okey, untuk kaum wanita, uh, dia memilih baju kebaya labuh dan juga kebaya pendek okay. bersulam seperti yang Aisyah pakai. Okey, saya punya baju uh, lah ni baju pendeklah. kebaya pendek yang bersulam. Ah, uh, okay. Kaum Cina ni pula, dia lebih kurang kepada berpakaian samfu oh. yang dipadankan dengan chungsam. Ah, yeah. tu The untuk kaum Cina lah. Dia combine dua. Eh, dan seterusnya, uh, manakala golongan baba, dia lebih uh, senang memakai samfu yang dipadankan dengan seluar dan juga uh, lebih kurang dekat dengan uh, nyonya Pulau Pinang. Dia lebih mengema, mengem, uh, menggemar. Ya, Menggemari. Okay. Uh, baju kebaya pendek, berkain batik ataupun berkebaya labuh nyonya hmm. dia. Ah, so hmm. macam air syafakan ni adalah Contoh je lah untuk perempuan hmm. Yang kebiasaannya orang Pulau Pinang pakai kat sana Dia oh. lebih kurang macam dekat Melaka Ada Baba Nyonya hmm. dia juga Tapi untuk yang dekat Pulau Pinang pun ada juga hmm. Ah, hmm. Tapi kebanyakan yang kita tahu Baba Nyonya ni terdapat dekat uh, Melaka. Melaka Tapi ramai dekat Pulau, Pulau, Pulau Pinang Melaka ni pun sahaja. ada ha, juga betul. Ah. Kalau korang semua nak tahu lah Sebenarnya uh, Baba Nyonya ni Semua juga terdapat di Pulau Pinang Bukan sahaja yeah, di Melaka betul. Ah, Jadi okay. uh, dia tak ada dekat Orang kata uh, ada dekat dekat orang tahu yang ada dekat Melaka saja tapi Pulau punya ni ramai yang tak tahu tapi sebenarnya hmm. dekat Pulau punya ni ada juga pawanyonya dia. Okey, untuk dari uh, busana lelaki pula dia lebih memilih kepada a um, apa kata uh, memakai kaum Melayu peranakan dan wanita memakai baju uh, panjang, baju kecil uh, pakaian tradisional kaum Nyonya dia dia ada baju kecil dalam dia lah oh, Aa, okay. macam uh, Nyonya yang uh, Melaka dia pakai babai Nyonya terus je tapi untuk babai Nyonya Pulau Pinang ni dia ada baju kecil untuk di dalam je Lepas tu nanti dia akan uh, macam nampak ah, Betul Ah cantik. tu yang menampakkan dia yang Orang-orang uh, wanita yang dekat Pulau Pinang Dia nampak slim eh, Dia nampak betul. shape Dia panggil. panggil ah, Okay Manakala kali lelaki pula Dia memakai uh, Pakaian lebih kurang ke arah uh, Cara barat Okay Yang dipadankan dengan kain sampin Dan juga tarapu Seperti hmm. yang saya pakai ni lah Okay Pakaian yang digemari oleh Melayu peranakan ah, Dia suka orang kata campur-campur daripada India Melayu uh, dan juga uh, yang digemari biasanya uh, cara barat ni dia uh, ber berseluar berkain pelengkat pelikat kain pelikat <laughs> okey <laughs> <laughs> dan tersasus pula okey berkain pelikat dan juga dia akan pakai uh, vest, vest untuk oh. lelaki ah uh, tapi di dalam dia ada uh, baju Orang uh, panggil baju, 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 baju pagoda oh, baju uh, Dalam dia baju pagoda tu kebiasakan, uh, kebiasakan uh, Masyarakat uh, lelaki Yang lelaki. pakai dekat situ lah oh, uh, okay. Okay. Untuk itu. yang uh, perempuan pula okey baju kebaya sulam ni uh, Asas dia yang digayakan Dengan kain batik sarung right. Baju ni lazimnya disulam dengan motif Bunga cempaka, sulam tebuk Terus dan dipakai uh, dengan Keronsang berantai, macam yang ni lah Dia ditebuk, uh, kalau kita tengok kat sini, sulam dia je bertebuk Uh, so banyak yang apa orang tengok baju nyonya, uh, bapa nyonya Melaka ni dia, dia tak ditebuk. Hmm, dia, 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 biasa saja oh. tapi dia masih ada sulam-sulam uh, bunga yang ada dekat baju sulam. Untuk yang Pulau Pinang okay, ni dia, dia punya spesies sikit. sikit. sebab hmm. baju kebaya dia baju nyonya jadi tebuk. Uh, contoh dia macam ni lah Ah, jadi tebuk uh, Jadi perbezaan antara Pulau oh. Pinang oh. Uh, Bapak Nyonya Pulau Pinang dengan Melaka Bezanya antara itu dah Dia, dia. tebuk Okey Faham hmm. ada lagi ke Untuk bersenang um, Kita punya Pulau Pinang ni Okay, rasanya macam ada lagi. Untuk oh, yang terakhir, adik. okay. Uh, untuk bagian lelaki pula, lelaki ni suka pakai baju cekap musang. Okey, hmm. samping songket dia, jalur dia berdiri. Biasa dia akan pakai uh, kain songket ni, jalur dia berdiri ke atas. So, semua ke atas. Wanita dia pula biasalah pakai kebaya bersulam, bersulam dan juga kain batik. Kain batik. Memang baju lama-lama uh, lah. Dia tak ada guna kain songket ke hmm. apa ke, tak ada. Dia memang kain biasa. Uh, biasa dia akan pakai kebaya sulam dan juga kain batik Itu perkara yang kata um, baju utama dia Alright. Untuk baju kebaya sulam tebuk terus yang dipadakan dengan kain dan selendang batik. Dia ada selendang dia juga. Okay. Untuk oh. baju kebaya nyonya nyonya ada selendang dia juga. Alright. Okay, ada untuk satu set lah. Uh, betul. Sulam motif dia kebiasaan dia adalah bunga-bunga yang melambang kemahiran uh, wanita nyonya dalam kerja tangan ni. Hmm. Oh, tak faham. Okay. Okay. Uh, kita, ada... kita ada soalan daripada okay. Facebook. Mm. Maaf ya, kita tak nampak sangat soalan tu. Okey, <laughs> boleh okay. tak saya cakap antara Pening dan Melaka, aa, mm -hmm. uh, di apa tu ya? Di, uh, di manakah? Oh, di manakah Baba Nyonya bertapak dahulu? Ha, soalan tu kat mana Baba Nyonya bertapak dahulu? Okey, permulaan Baba Nyonya bertapak dulu. Okey, seperti yang kita tahu dekat uh, Baba Nyonya ni bertapak bermulanya di Melaka. Oh, di Melaka. Bermulanya di Melaka. Okey, Uh, itu yang kita tahu. Yang bermula jadi Melaka. Hmm. Maksudnya, daripada Melaka, Puteri Hang Lipo berhenti di negeri Melaka. Dan bermulanya, Baba Yon Nyanyi di Melaka. Perkahwinan campuran antara Melayu dengan Cina. So, bermulanya Melaka. Tapi, uh, apa yang saya uh, cari dan saya, uh, orang kata, kupas kupaskan ya, uh, balik. Uh. Ada yang mengatakan Baba Jonya ni bermulanya di Pulau Pinang. Hmm. Ha, ah. Jadi kita pun uh, sebenarnya keliru jugalah. Ah, ha, betul. Mana satu yang bermula sebab kita pun sekarang ni dah dia era yang dah hujung-hujung dah, ah, dah kita dapat kan? hujung ha. daripada awal dia ada yang kata uh, Pulau Pinang start dulu tapi yang uh, sebelah sini mengatakan Melaka start dulu kita tak tahu yang mana satu tapi kebanyakan dia yang pastinya dua -dua yang dua-dua ni memang ada babarannya untuk betul. negeri Melaka dan juga Pulau Pinang hmm. memang masih lagi ada Pulau Pinang dan cuma jam, hanya di Melaka dan Pulau Pinang negeri yeah, betul. lain susah nak terdapat ah ha, kalau ya, betul kalau dekat Melaka dia uh, masih lagi meluas hmm. pengetahuan uh, bahawa nya ni tentang masih uh, Melaka meluas. masih lagi meluas. Kalau dekat Pulau Pinang ni uh, dah dah kurang sikit tapi masih lagi orang sebenarnya ingat. Sebenarnya ada cuma orang je yang tak tahu sebenarnya betul. itu sahaja. Hmm. Sebabkan apa kita jarang explore untuk uh, Pulau Pinang pasal ni. Betul. jadi orang tak tahu. Hmm. Kebanyakan kita, kita banyak expose ke hmm. Melaka. Yang yeah. Pulau Pinang ni jarang ada yang tahu. Ha. Yeah, ah. Ya betul. Okey, jadi lepas ini kita uh, nak bercakap tentang topik apa lagi berkenaan busana dengan uh, budaya dan Okey, uh, selain daripada tu saya nak bagi tahu dekat tentang rumah Pulau Pinang yang kita ada sekarang ni dekat Minyak Malaysia. Okey, uh, yang anda tengok kalau datang dekat Minyak Malaysia ni dekat Pulau Pinang ni depan rumah dia ada kerawang. Ah uh, okey, kalau kita datang dekat Minyak Malaysia ni depan dia ada kerawang. Kerawang ni menunjukkan uh, setiap uh, orang kata uh, orang yang berkarya Hasil karya dia, aa, nampak dekat Pulau Pinang ni, dia punya corak dia menunjukkan dia tu adalah orang bangsawan. Hmm, aa, dia berbeza sikit lah. Kreatif ke? Um, macam lebih kurang macam tu lah. Kalau kita tengok kat sini, rumah Pulau Pinang ni ada tiga tangga sebenarnya. Oh. Aa, ada tingga dapur, tangga tepi dengan tangga, tangga? Uh, tangga hadapan. Okey, untuk tangga dapur pula kebiasaannya untuk orang-orang dulu, orang perempuan akan naik bermula daripada uh, dapur, dapur. Yang, oh. dan lelaki akan naik uh, ikut oh, daripada tangga kan hadapan. Depan. Oh, ah. jadi orang perempuan biasa kalau masuk rumah ke apa dia akan pergi ke akan dapur. Akan terus ke dapur sebab oh. yang perempuan ni pula akan terus ke dapur tolong berhidang, tolong masak, tolong apa. Yang lelaki bila kalau ada kenduri, dia orang akan terus masuk dari depan dan terus duduk untuk um, bermulalah uh, orang kata uh, bacaan-bacaan doa yang oh. diperlukan dalam uh, majlis jadi, yang diriakan. Jadi lebih tertib lah masuk perempuan masuk ke belakang dulu. Betul. Dia, dia tak betul. ada masuk gopo-gopo masuk semua sekali. Hmm. Ah, ha, berbeza lelaki dan yang perempuan ha. masuk. Uh, yang perempuan masuk dari belakang dan lelaki, lelaki masuk, masuk, dari, depan. depan. Okay, ha. kan dia kat situ kan rumah Pulau Pinang. Betul. Okay. Tu, uh, keunikan rumah Pulau Pinang ni lah. Right. Okay. Untuk uh, pengetahuan anda juga rumah Pulau Pinang ni dia ada satu bilik je. Oh. Ada satu bilik je. Jadi hmm. uh, kita ada uh, dua tangga ataupun tiga tangga Betul hmm. tak. Depan, tepi dan belakang. Belakang. Tetapi dalam rumah dia cuma ada satu saja bilik. Ah, satu kenapa je bilik. Tu? Nak tahu kenapa? Hmm. Okey, untuk orang-orang dulu punya, rumah-rumah tradisi Melayu ni, dia um, dia buat satu bilik disebabkan bilik tu hanya untuk ibu bapa saja. Hmm. Bila anak tu dah besar, yang dalam bilik ni akan dihaskan untuk anak perempuan sahaja. Oh, anak anak perempuan lelaki sahaja. tidur di luar. Oh, okay. Ah, Jadi, ibu bapa tidur. ibu bapa di pun tidur di luar. Oh. Bilik tu memang dihaskan untuk anak perempuan, perempuan sahaja. Ah. Okey, faham. Itu adalah antara-antara tradisi di rumah pinang Pulau Pinang kita. Ah, betul. Rumah Pulau, Dunakan. Pinang. Kita sebut tu betul ni. <laughs> Maaf saya. ya, saya betul. Sangat tersasar. Okey, okay, nampaknya kita ada soalan di FB lagi. Okey, antara soalannya nama pakaian tradisi di Pulau Pinang. Ada nama ke untuk nama pakaian tradisi di Pulau Pinang. Okey, dah pakaian tradisi Pulau Pinang ni dia macam biasa. Sama juga macam kita. Macam saya bagi tahu tadi. Ha. Ah. Oh. Ah, ha. Kita okay. ada baju kebaya dengan a ah, ke, ke, apa baju kebaya tembus eh apa? Maafkan <laughs> saya, baju kebaya pendek dan dipakai dengan ah, kain batik. Ya, yeah, betul. Oh. Okey. Uh, tadi ada ni sikit Okay uh, Sama macam Aisyah bagi tahu tadi Busana dia tadi Yang ada dekat Dekat uh, Pulau Pinang ni Berkebaya lah Berkebaya, pendek, pendek, Kain batik Yang beza dia Dekat rumah uh, Baju Pulau Pinang ni Yang perempuan ni Kebaya dia ditebuk Ditebuk Ya yeah, betul uh, So now, Okay Yang Okay saya <laughs> jujur eh Untuk yang lelaki pula Dia ada tarbus, tarbus. Okay, dia ada tarbus, dia ada baju kemeja. Hmm. Itu biasanya kalau uh, baju yang dipakai seperti itu adalah baju yang peranakan yang telah dibawa uh, datang ke Pulau Pinang je lah bajunya. Hmm. Uh, dia ada uh, sampai yang apa tadi bersulam tegak kalau di Pulau Pinang betul tak? Kalau uh, betul. Hmm. Kalau di Pulau Pinang macam tu. Dia akan bersulam macam tu. Okay? Biasanya kalau lelaki um, dia akan pakai baju peranakan antara ya baju peranakan yang dinamakan baju peranakan yang dipakai uh, tiga kaum Melayu Cina India. Ah uh, kalau kita tengok dekat Pulau Pinang ni ada baju Melayu, ada baju uh, baju Cina, ada baju, baju India. India dan kita pelbagai kat situ memang sebab kita, memang dekat uh, Pulau Pinang ni merangkumi tiga kaum yang ada dekat Pulau Pinang Melayu, Cina dan India. Jadi kita ada uh, lagi ke untuk yang untuk kita tahu mengenai rumah Pulau Pinang ni ataupun sejarah lain? Okey, uh, untuk pasal sejarah lain ni kita memang ada uh, tak ada sejarah hmm. dia, saya pun dah cerita pada anda semua. So kalau nak tahu dia punya sejarah dia bolehlah uh, orang kata uh, komen di orang Facebook di Minim Malaysia dan insya-Allah saya cuba uh, menjawab soalan-soalan yang anda akan berikan. Okay, Alright. Sekarang ni kita nak ke apa pula? topik mm. kebudayaan dan ekonomi rumah pulau pinang okay. ke atau okey a uh, okey kita punya penerbit kita bagi tahu kita ada soalan facebook uh -huh. okey soalan lagi facebook soalan kita soalan Facebook. maafkan okay. saya mm -hmm. Okey soalan dia apakah makanan, makanan tradisi di Pulau Pinang. Ha <laughs> okey oh. senang je. Okey makanan tradisinya ada dekat Pulau Pinang ni seperti yang kita tahulah a uh, macam kita punya segmen kita pagi tadi kita dah, ada. dah buka dapur MMCP dekat rumah Pulau Pinang boleh yang famous balik boleh tengok tadi. balik betul ha. yang famous dekat Pulau Pinang nak laksa Pulau Pinang ya, yang paling famous orang cari dekat Pulau Pinang nak laksa sebab laksa dia berbeza dengan laksa yang lain. Ha ada ha. lagi satu nasi ganja ke bukan dia Pulau Pinang ada nasi apa yang Beratur ramai-ramai. Ah, itu yang itu um. beratur ramai-ramai. <laughs> nasi, eh? okay. nasi yang beratur ramai-ramai eh. Okey. Nasi yang beratur ramai-ramai tu orang panggil dia nasi kandar. Ah, nasi kandar ah. kandar. Lupa nama nasi kandar. Ah, itu hmm. memang famous lah. Antara dua dan satu lagi uh, nah, ah, pesembok. ah, pesembok tu untuk kita punya cuci mulut betul ya, yeah, tak? Ya, betul. Hmm. Kalau orang cari memanglah Memang banyaklah lah dekat, dekat situ Meluas Memang sana. gerak ada depan tu memang banyak Ya yeah, betul Kalau tengok dekat mana-mana anda pergi Dekat Pulau Pinang ni ada laksa, ada persembuk, ada nasi kandar. Paling famous sekali orang cari nasi kandar dengan laksa. Oh, ya, yeah, betul. Itu ha, ha, memang makanan uh, paling famous kat lah. Ha, Kita punya orang penonton yang kat luar tu pun dah terliur lah dia tengok dengar hmm, cerita ni. Jadi, kalau Pulau Pinang ni pun dia uh, banyak tempat-tempat bersejarah yang kita boleh jalan kaki, betul tak? Betul, Sebab boleh jalan kaki. Tak ada masalah. Pulau Pinang, saya paling sukalah makan ais kepal. Ah. So, dia akan letak air... Pelinci yang warna-warni tu. Betul. Ah, sedap. Itu memang Allah ya, sedapnya. Kalau anak, anak kalau tengah tengah terik panas mm. matahari kan, mah dapat ais kepal tu. Memang, memang sedap lah. Ah, kalau mm. dah dapat dengan ais kepal tu, memang takkan tinggal lah. Memang mm. akan duduk kat situ, kita rasa. Ya, mm. yeah, betul. Anda yang kena pergi ke Pulau Pinang untuk dapatkan apa yang kami ceritakan anak-anak. Ni, -anak. lupa. Um, uh, nasi kanda, laksa Pulau Pinang mm. dan ais juga kepal. ais kepal. Mm. Ah, itu yang paling famous lah. Jangan lupa kita akan cari. Alright. Okay, kita ada lagi soalan di FB iaitu ah. soalan dia berbunyi begini. Mengapa Pulau Pinang terkenal dengan rempah ratus? Okey, saya cuba ah. minta Aisyah bagi tahulah. Okey, Astagfirullahaladzim. Okey. <laughs> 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 Kalau anda semua nak tahu, okey tak apa, okay. tak apa. Kita, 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 Pulau, kita, kita dengar dulu apa yang Aisyah hmm. nak sampaikan. Apa okay. yang saya saya dah lihat dari rumah Pulau Pinang yang terdapat di Mini Malaysia ni. Masuk-masuk hmm. je kita akan perkenalkan uh, Rempah ratus yang ada di Pulau Pinang Betul hmm. tak? Kita ada pameran Dan bagaimana bunga dia uh, Rempah ratus Betul. dia berbentuk hmm. Dan apa nama-nama rempah dia ah, Tapi kenapa tu okay. saya tak tahu <laughs> Okay macam saya ceritakan dari pagi uh, daripada tadi saya cerita kita dekat Pulau Pinang kita ada tiga kaum yang ada kat sini Melayu, Cina, India. Salah satunya kenapa Pulau Pinang ni terkenal dengan rempah ratus sebab kita ada kaum India yang ada dekat negeri Pulau Pinang ni yang mana jadi kita tahu rempah ratus yang ada dekat sini. Pelbagai rempah ratus yang ada Sebab tu Uh, dekat Pulau Pinang ni, macam Aisyah tahu tadi, kita ada satu sudut khas pameran. untuk uh, pameran rempah ratus yang ada dekat yeah, sini. Ya, betul. Ah. So, anda boleh datang dan mengenali semua lempar rempah ratus yang ada di Ah. Untuk betul. kita boleh menggunakanlah untuk masak dan sebagainya. Ya, ah disebab itulah macam tadi yang di soalan tadi, mengapa Pulau Pinang banyak rempah ratus? Hmm. Ah disebabkan kita ada tiga kaum yang ada dekat Pulau Pinang ni, Melayu, Cina, India dan kaum India tu adalah pengasas utama untuk rempah ratus hmm. tu. Jadi dekat Pulau Pinang ni memang paling banyak rempah ratus. Pergi mana-mana aje -mana memang ada rempah ratus. Jadi tu. gabungan tiga kaum ni lah yang ah, menghasilkan yang banyak. Betul tak? Ya yeah, betul. Hmm. Alright. Kita uh, nak cerita tentang kebudayaan dan juga ekonomi pula untuk anda. Alright. Okey seperti yang kita tahu Pulau Pinang ni juga uh, digena, digelarkan. Digelar. Okey digelarkan sebagai Pulau Mutiara pearl of the orange. Hmm. Ah ha, okey, merupakan sebuah uh, syurga mutiara lah untuk orang yang datang ke Pulau Pinang ni bagi mencipta pencinta makan yang datang di seluruh uh, Malaysia uh, dari Singapura untuk menikmati gaya masakan yang istimewa. Okay? So sebab hmm. itulah orang cakap oh kalau nak pergi makan nak cari uh, makanan especially makanan je pergi Pulau Pinang. Betul, pergi Pulau, Pulau, Pulau Pinang, Pinang banyak makan sebab -sebab yang ada. Sebab kita dia. hari ni pun hari ni pun saya rasa macam saya tak cerita pasal sejarah, kita cerita pasal makanan. Ah <laughs> <laughs> ha, makanan. Jadi uh, kena datang Pulau Pinang tu rasanya. Kita tengok kat situ memang ada. Okey. Um, apa lagi? Okey, Pulau Pinang itu? juga uh, mem, apa orang kata uh, membayangkan pergaulan di antara kaum Cina, Melayu, India. Ha, ah, saya belum sampai lagi. Ah, hmm. okey. Jadi uh, saya kena pergi Pulau Pinang. Okey. Ha, uh, pada uh, untuk pada uh, pada hari yang sekarang ni, okay, negeri Pulau Pinang juga merupakan ekonomi yang ketiga terbesar di antara negeri-negeri di Malaysia iaitu selepas Selangor dan Johor. Sebab dekat Pulau Pinang ni, dia ada sektor pengeluaran merupakan uh, sektor terutama dalam ekonomi negeri dan juga sumbangan sebanyak 45% kepada uh, pengeluaran negeri kasar pada tahun 2000. Jadi, perkembangan industri di bahagian selatan uh, Pulau Pinang ni amat pesat dan juga banyak dan juga sektor-sektor Utama uh, lain uh, Dan ekonomi Pulau Pinang Termasuk sektor pelancongan Keuangan dan lain-lain perkhidmatan Yang Jadi ada dekat Pulau, Pulau Pinang ni ha. Pulau Pinang ni adalah kategori tempat yang ketiga lah, Orang kata paling Betul, terbesar Selepas Selangor Wah. dan juga Johor, Johor. Baru Okey okey. Jadi apakah uh, tradisi atau uh, tarian yang ada di Pulau Pinang yang paling famous? Okey, uh, kebiasaan ni yang kita tahu dekat dekat uh, Pulau, Pinang Pulau Pinang ni yang dia popular tarian? dia tarian Boria. Boria. Uh. Uh, memang kalau pergi mana Pulau Pinang kalau kita pada majlis-majlis uh, a ke hari jadi ke kebanyakan memang diorang akan famouskan tarian Boria ni. Sebab dekat tarian Boria ni dia a uh, kalau ikutkan asal dia penceritaan, sketsa teater yang diceritakan a uh, Daripada cerita tu Jadilah dia tarian Borea ni uh, Kalau kita ceritakan sikit Tarian Borea ni Aisyah ya? uh, Belum lagi dia Okay uh, <laughs> Okay Okey, untuk Borea ni adalah sejenis teater yang amat popular di negeri utara Malaysia Terutamanya Pulau Pinang Okey, secara umumnya asal permainan Borea dikatakan dengan uh, peristiwa uh, Karbala di Parsi dia okay, cerita dari sana. Okey, persembahan Boria mempunyai dua segmen, two segmen sketsa dan juga nyanyian. Okey, nyanyian Boria diketawai oleh seorang tukang karut, biasanya akan memegang tongkat, okey, uh, penunjuk ketika bernyanyi. Maksudnya dia ada tongkat khas untuk dia sebelum hmm. dia bernyanyi. Okey, belum lagi. Alright. Uh, jadi uh, rangkap karangan Borea yang hujung uh, suku katanya sama seperti rangkap kisahnya berkaitan dengan kisah yang dipersembahkan. Jadi Maksudnya kat situ betul dia macam pan, dia macam pantun. Uh, dia, macam pantun uh, dia macam pantun setiap ujung dengan pengakhir dia adalah pangkal sama. bentuk yang sama. Ah okay. uh, okey. Hmm. okey saya nak uh, uh nak cuba tanyalah. Jadi hmm. Borea ni dia ada uh, sebelum mula tarian tu dia ada persembahan Contoh macam uh, Uh, Tiada-tiada yang pendek lah dulu Betul Sebelum kita bermulanya uh, Borean ni Ada uh, Seperti yang Aisyah beritahu tadi Kita ada sikit yang pendek hmm. Sebelum kita bermula Tarian Borean ni hmm. uh, kalau macam uh, yang sekarang ni kebanyakannya teater uh, aa, teater pendek untuk sebelum aa, uh, ni uh, jarang sikit lah orang Betul. gunakan hmm. jadi kita terus kepada Tapi, Ah uh, ya, ya hmm. orang uh, apa tu maksudnya yang tradisi yang sebenar-benarnya hmm. adalah ada tradisi apa ada um, dia ada kisah dulu skisah skisah sebelum uh, tarian belula. tu dipersembahkan. Ah hmm. uh, okey, untuk uh, dia punya saya ceritakan untuk yang Boran. Okey, yang terdiri lebih daripada enam orang di belakang, tukang karut, uh, tukang karang yang akan bernyanyi dan mengulangi rangkap pertama hmm. nyanyian tukang uh, karut karang itu. itu okey, alat-alat tradisi uh, muzik Borian ni telah berubah mengikut peredaran masa zaman dulu dalam masa sekarang Namun begitu penggunaan alat-alat muzik seperti violin, marwas, gendang uh, panjang ekodian harmonika adalah uh, alat muzik yang digalakkan dalam uh, borian ni ah, sembang Okey, macam tadi saya beritahu seller. Biasanya seller ni adalah uh, bila kita ber uh, berpantun yang belakang tu akan ikut ikut aa, jadi yang aa, depan tu dikid kita panggil apa seller ah seller aa, jadi seller tu biasanya ada seorang ke ada dua orang biasanya ada dua orang ada biasa dua ada orang. dua orang Bila dua tu lah. akan berpantun yang lain tu akan ikut, ikut. ah kalau hmm. kita tengok biasanya kalau kita punya persembahan Borea ni lebih kurang aa, macam persembahan di Kelantan hmm. Tan, aa, di Kelantan kita ada dikid barat Okay, bila kita tukang karut itu bernyanyi dan uh, yang di Kelantan dia punya anak-anak uh, dia yang dekat bawah ni yang duduk tu akan mengulang balik apa yang dia beritahu. Seperti juga sama uh, seperti Borea. Hmm, Borea hmm. maksudnya yang belakang tu dia akan macam contoh buat, buat, buat kata orang uh, repeat balik chorus dia lah. Betul. Tu. Dia akan ikut balik uh, apa yang ada dekat uh, yang seller uh, tahu tadi. Jadi, dia akan Uh, ikut balik apa yang di a uh, dinyanyikan oleh seller tadi oleh hmm okay. jadi boleh tak kita tahu apa sejarah uh, mengenai Boria ni Okey, uh, ni saya ceritakan sikit sejarah tentang hmm. latar belakang Borea ni lah. Okey, uh, pemandangan Borea ni banyak dikaitkan dengan peristiwa Karbala iaitu uh, peristiwa pembunuhan Saidina Hassan uh, dan Saidina Hussein iaitu putra uh, putera kepada Saidina Ali, cucu Nabi Muhammad SAW oleh tentera-tentera uh, Muawiyah uh, bin Abi Sufyan. Okey, peristiwa ni membuatkan pengikut-pengikut uh, Syiah mengadakan upacara uh, perkabungan tahunan semasa upacara atau majlis itu um, dia akan uh, bersyair, bersajak, berlakon sementara dan mengikut yang sanggup meratap serta mencederakan diri. Alright, sehingga berdarah semata-mata ingin meratapi dan merasai suasana peristiwa Karbala tu. Okey, upacara atau majlis ini dikenali sebagai uh, takziah. Uh, hmm. Sebab tu kalau macam ada uh, orang yang kita uh, pergi. pergi meninggal dunia kita sebut dia takziah ha, hmm. okay. Apabila pergerakan ini cenderung ke arah politik Maka ada kumpulan yang menjadikan persembahan atau majlis ini mencari pengaruh uh, Dia cari uh, pengaruh yang lain lah hmm. uh, okay. Dia ada lebih kurang uh, pengaruh untuk majlis makan malam ni Okey, bermulanya dibayai oleh Toki ataupun saudagar-saudagar kaya yang untuk menarik minat pengunjung datang menyertai majlis tersebut. Majlis. Daripada majlis um, orang kata majlis yang biasa dijadikan majlis kerajaan. Hmm. Uh, Okey, um, sekitar abad tahun ke-19, permainan Borea ni dibawa oleh golongan India India Muslim ke Pulau Pinang kemudiannya mempengaruhi minat uh, um, turut sama oleh orang-orang Melayu tempatan. Setelah orang Melayu uh, tempatan menerajui, maka uh, banyak elemen perubahan yang telah di, diperbarui. Alright, semangat semang uh, ke, apa dia betul, -betul semangat, kebangsaan, semangat kebangsaan menentang penjajah kerajaan British pada kita tu oleh kerana perjuangan menuntut kemerdekaan yang begitu kuat maka Boria dijadikan landasan untuk golongan Melayu serta golongan minoriti hmm. lain bersama hmm. menjadikan persamaan Boria, a uh, iaitu golongan Cina dan golongan India hmm. ha itulah dia sejarah dia panjang, Aa, betul -betul panjang kan sejarah juga Borea dia ni sebenarnya uh, betul dia tak merangkumi satu dia merangkumi Rangkumi tiga semua. kaum yang ada Melayu Cina dan, dan India. India. Hmm. Okey, jadi kita uh, nak sambungkan lagi ke ataupun kita ada Okey, saya ceritakan sedikit je lagi. Okey. Untuk perkataan borian ni dikatakan berasal dari perkataan uh, borai. Borai. Apa ah, itu borai? Okey, borai dari bahasa Hindustan yang bermaksud gila atau sasau. Haa. Maksudnya kalau orang menjadi menari, menari borian ni dia kata dia, gila, gila lah. <laughs> gila tapi sebenarnya ke? bukan. Okey, maksudnya itu adalah borai dan dimasukkan atau gila ataupun sasau. Borias juga bermaksud tika. Okey, dia bermaksud tika kerana ia dikaitkan dengan a uh, sepoy-sepoy ataupun askar-askar India yang uh, dibawa masuk oleh British mempersembahkan boria di lampiran ketika dia menyertai pakaian mereka juga. Alright. Yang dibuat menggunakan tika untuk penggambaran. Mm -hmm. uh, memang panjang lah bercerita ni. Mm -hmm. uh, alright. Panjang juga Borea mm -hmm. ni. Okey. Okey, apapun. Uh, di mana perkataan Borea ni uh, tak ada siapa yang mengatakan betul atau salah Zara. sebab dia hanyalah uh, datang dari sumber isan bukan dari fakta yang dicatat ataupun yang ditulis di mana-mana. Haa, hmm, so tu yang kita dah tahulah. research, -research macam tu saja. Betul, dia research begitu-begitu saja. Okay, hmm. sekarang ni uh, kita, uh, okay untuk pendengar-pendengar uh, dan uh, juga penonton-penonton uh, yang di FB kita sekarang ni, kita berada di Perkarangan Pulau Pinang, ya? Yeah? So, uh, bersegmen dengan tajuk, uh, kita... <Sessizuk> Astaghfirullahalazim. Okey. Dia akan okay. dia, dia dapat ada di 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 gangguan Malaysia sikit kat situ. Ini. Ha okey. Tak apa kita, kita selok dulu. Ha ah. iaitu uh, kita ada mandi uh, pool untuk hmm -hmm. dewasa RM8. Ya. Yeah. Untuk kanak-kanak RM5. Mm -hmm. Selain kita ada um, tu kita juga ada aktiviti tradisional. seperti antaranya Pak pop Okay, Okey, kita ada permainan tradisional dekat sini. Kita ada congkak, kita ada uh, gasing, kita ada guli, kita ada elastik uh, dan juga sumpit di rumah mm -hmm. Sarawak. Selain Aa. itu juga kita juga ada aktiviti lasak eh seperti ATV, kita ada um, memanah, mm -hmm. memancing pun ada. So yang terbaru juga sekarang ni kita ada wall climbing. Jadi Bolehlah. Hmm. Uh, untuk anda yang suka bolehlah uh, bersama-sama dengan kami dekat Minim Malaysia hmm. ni untuk mencuba walk rambling uh, yang ada dekat sini yang terbaru. Okey, okay. kita ada uh, soalan? Hmm, ada soalan? Ada soalan. Oh, Okey, penerbit kita beritahu FP. ada soalan FB. Okey. Okey. Hmm. Soalan di FB kita berbunyi hmm. begini, apakah permainan tradisional yang terdapat di rumah Pulau Pinang? Hey. Ha, apa ha. yang ada kat dalam ni? Kita ada carom, permainan carom. So kalau anda rasa anda uh, tahu bermain carom ataupun nak tahu macam mana bermain carom tu, hmm. anda bolehlah datang ke Mini Malaysia Merasai bukan segara main carom saja, yeah, benda-benda lain pun kita. Benda boleh lain pun boleh main, main. main kat sini tak ada betul. masalah. Permainan yang ada dekat rumah tradisional adalah permainan yang diberi secara percuma. Hanya uh, uh, di rumah batik. Terengganu, terengganu yeah, mewarna batik dikenakan bayaran uh, sebanyak RM18. Anda boleh mewarna di situ dan boleh membawa balik batik terus. Ya, batik dibuat yeah. untuk meletak dan letak hiasan hmm. di rumah anda. Alright. Ketenanganlah yang kurang hmm. mewarna sendiri, okey? Okey, uh, saya rasa kita nak a uh, lihat rehat okay. dulu, lihat dulu okay. sebelum uh, saya rehat sebentar lagi saya akan uh, tunjukkan anda uh, persembahan istimewa hmm. dari so, artis tari Winnie Malaysia Rasangkashep Ikrom Melaka. Oso mm -hmm. selepas naik rehat ni kita ada tarian ya. Eh? Ah kita ah. mungkin kita kurangkan kita naik rehat. Kita akan berehat. Naik nanti kita naik lagi tangga. <laughs> Okey. Alright. Ah kita kembali. <laughs> kembali Sehebat selepas lagi. ini jangan ke mana-mana. Mari adik mari abang. Kecil besar tua muda. Mari sama kasih sayang Moga hidupkan bahagia Walau jauh walau dekat Assalamualaikum dan selamat petang bersama saya kembali Nur Aisyah dan juga Pak Wan ya. Yep. Okey sekarang ni kita berada di Pekarangan Pulau Pinang. Jadi Pak Wan. Saya nampak ramainya yang cantik-cantik ya kakak-kakak abang-abang kita yang yang okay. cantik. Okey, untuk a kan? uh, makluman kepada tuan-tuan semua yang kat belakang ni adalah uh, artis sari menu Malaysia dan ASEAN Culture Park Ikrum Melaka. Okey, untuk uh, petang ni kami uh, nak mempersembahkan anda sebuah tarian uh, daripada Pulau Pinang itu tarian Boria. Okey, uh, sebelum kita nak mempersembahkan tarian Boria ni ada apa-apa a -apa, uh, Aisha nak beritahu ataupun uh, promosi ke apa ke sebelum okay. kita ni sekarang ni kita ada promosi untuk uh, swimming Pool ya Jasmine Pool untuk dewasa RM8 dan kanak-kanak RM5. Untuk selain itu juga kita ada aktiviti lasak seperti uh -huh. TV, uh, memancing, uh -huh. memanah dan terbaru sekali adalah wall climbing. Selain itu juga kita ada pakej Anor Stajah iaitu makan berhidang jadi untuk hubungi secara lanjut boleh uh, layari ataupun hubungi 013 313 8686. Saya ulang balik 013 0377138686. Okey, jadi okay. sekarang ni. Jadi sebelum saya uh, tinggalkan anda dengan persembahan daripada artis tadi Minyum Malaysia ni, jangan lupa uh, datang ke Minyum Malaysia Milik Hasan Melaka kerana setiap uh, cuti sekolah dan juga setiap hari minggu kita ada persembahan kebudayaan oleh mereka. Uh, waktu persembahan pukul 11 pagi, 2.30 petang dan juga pukul 4 petang. Okey, sebentar oh. saja lagi kita ada persembahan juga di pentas. Okey, pada anda yang ada dekat dalam Malaysia ni boleh uh, okay kata berpeluang melihat persembahan. Okey, sebelum saya tinggalkan anda dengan uh, persembahan Bora daripada artis-artis dari Malaysia ini, jangan lupa saksikan uh, segmen tradisi dan budaya di minggu hadapan, hari yang sama hari Ahad pukul 3 hingga pukul 4 petang. Jadi, uh, kami tinggalkan anda dengan persembahan keberayaan dari artis-artis Malaysia dengan tarian Borea oleh artis-artis Malaysia. Assalamualaikum. sayang moga hidupkan bahagia